Pertama sekali, kerajaan negeri melalui bahagian sains, teknologi dan ICT sangat mementingkan keselamatan cyber yang melibatkan aset ICT yang terdiri daripada infrastruktur, aplikasi, data dan pengguna sistem dan portal kerajaan. Sebagai agensi yang bertanggungjawab ke atas aset ICT kerajaan, semua aset ICT diberikan perlindungan sebagaimana berikut. Yang pertama, pemasangan peranti keselamatan rangkaian di pusat data kerajaan. Kedua, kawalan capaian rangkaian pengguna untuk semua pejabat kerajaan. Yang ketiga, penggunaan perisian antivirus untuk komputer yang dibekalkan kepada pengguna. Yang keempat, penggunaan perisian pembangunan sistem versi terkini. Kelima, membuat penampalan bagi isu perpijak sistem mengikut saranan Cyber Security Malaysia. Enam, perujian keselamatan sistem dan portal secara berkala. Ketujuh, penyediaan salinan pendua atau backup bagi semua sistem dan portal. Kelapan, ketersediaan pusat pemulihan sistem selepas bencana bagi sistem kritikal kerajaan. Kesembilan, kawalan capaian berasaskan pengguna, iaitu domain controller. Kesepuluh, kawalan kata laluan sistem sebagaimana dasar keselamatan ICT Johor. Sekian.